Nu, chú ni, tapa tas la luila. Chị cậu cho lâu mất tặng chứ. Hai nữa. Ucu. Ucu makan apa? Kenapa sawit? Kau rasa apa, bongkok? Banyak yang terima pasal buah kelapa sawit tu. Oh, sekarang kita tak makan buah kelapa sawit lagi dah. Sekarang kita terus minum minyak kelapa sawit.